Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tan Sri yang dipertua mohon izin untuk saya menjawab bagi pihak Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kuasa Hidup KPDN. Sebagai Menteri Memangku buat sementara waktu, saya ingin merakamkan ucapan terima kasih atas segala pandangan, syor, cadangan, pertanyaan maupun teguran yang dilontarkan oleh setiap ahli parlimen yang berbangkit dan berbahas atas perkara dan isu yang melibatkan tugas dan tanggungjawab kementerian ini. Di awal penggulungan perbasan bagi peringkat dasar ini, saya juga mohon mengambil kesempatan bagi pihak seisi keluarga KPDN untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan atas jasa dan sumbangan Mantan Menteri Allahyarham Datuk Seri Salahuddin bin Ayub Sungguh pun hanya menjalankan tanggungjawab ini buat sementara Sejujurnya saya memperakui dengan izin I have some big shoes to fill Melihat komitmen dan kesungguhan beliau dari jarak Sebagai rakan kabinet Dan dalam ruang memikul amanah ini buat seketika Setelah hampir tiga bulan sejak pemergian arwah pada 23 Julai lalu saya dapat melihat sendiri nilai dan makna pengorbanan Allah yarham kerusi arwah betul-betul berada di hadapan ini dan masih belum diisi namun yakinlah legasi perjuangan arwah yang digagaskan dengan nilai rahmah akan terus menjadi teras kepada iltizam dan tekad warga KPDN untuk menjunjung amanah demi kepentingan tanah air dan rakyat secara keseluruhannya insyaallah. Tansi yang dipertua dari pembentangan gagasan Malaysia Madani diteruskan dalam kerangka ekonomi Madani, kajian separuh penggal RMK 12 dan selanjutnya dalam belanjawan 2024 konsep payung rahmah yang menjadi teras program kebajikan dan kesejahteraan rakyat terus menjadi intipati utama pelaksanaan dasar dan program kerajaan Ini sejajar dengan komitmen Kerajaan Perpaduan bukan hanya bergerak melonjakkan siling ekonomi negara tetapi juga tidak mengkensampingkan keperluan meningkatkan lantai ekonomi dengan melihat darjat perekonomian, perekonomian rakyat Tansiang dipertua agenda dan fokus kerajaan termasuk Belanjawan 2024 yang bertemakan reformasi ekonomi memperkasa rakyat perlu dilaksanakan dengan mengambil kira tuntutan dan realiti semasa. Dewan ini perlu menerima hakikat dan realiti bahawa ekonomi dunia dan khususnya isu kos sara hidup merupakan latar penting yang tidak boleh kita pinggir dan ketepikan. Global Risk Report 2023 satu kajian yang dilaksanakan oleh World Economic Forum meletakkan cost of living kos sara hidup ini sebagai severe risk global untuk tempoh setahun dua yang akan datang krisis kos sara hidup menurut GRR 2023 di tingkat yang pertama mengatasi segala macam risiko bencana atau natural disasters satu bancian yang dibuat oleh Institute of Strategic Analysis and Policy Research, INSAP, menyatakan antara yang meresahkan rakyat sejak beberapa tahun lalu adalah perkara seperti yang berikut. Keadaan ekonomi, kenaikan kos sara hidup, kejatuhan kuasa beli dan kenaikan perbelanjaan hutang. Satu lagi bancian, Deloitte Global 2023 Gen Z and Millennial Survey turut menyebut bagaimana lebih 50% generasi muda Malaysia merasakan perkara yang amat merunsingkan dan paling meresahkan mereka adalah juga soal cost of living. Kajian Deloitte juga menyebut tentang peratusan paycheck to paycheck generation yang semakin meningkat. Generasi yang menerima gaji hari ini dan hanya untuk menanti hari gaji untuk bulan yang berikutnya. Sepanjang perbasan belanjawan, ramai ahli-ahli dewan yang menyentuh secara umum dan menzahirkan kebimbangan rakyat berhubung isu kos sara hidup. Kita amat menghargai keprihatinan tinggi ahli-ahli yang berhormat. Saya ingin menyebutkan bahawa kerajaan cukup sedar dan faham akan realiti ini. We are not in denial, namun pada masa yang sama untuk merubah keadaan itu bukannya mudah. Bukannya sekelip mata dan pastinya menuntut kerjasama semua melalui whole of nation approach. Atas sebab itu, kita amat bersetuju dengan apa yang disebutkan oleh yang berhormat Menteri Ekonomi ketika membuat penggulungan dua hari lalu yang menerangkan secara makro bagaimana usaha dan ikhtiar kerajaan dalam memastikan kita menangani situasi ini. Saya petik antara yang dinyatakan oleh YB Pandan adalah pertama tuntutan untuk penstrukturan ekonomi untuk mengatasi masalah-masalah struktur seperti penyasaran subsidi dan pengukuhan pendapatan rakyat. Kedua keperluan kita menggapai rantaian ekonomi yang lebih tinggi dan begitu juga dengan keperluan untuk kita memperkukuh daya tahan ekonomi economic resilience. Saya hanya ingin memberikan komitmen bahawa seluruh tenaga sumber manusia di KPDN akan memberikan iltizam paling tinggi dalam memastikan keinginan kerajaan melakukan segala ikhtiar penting menyusun semula struktur ekonomi dapat dijayakan dengan sebaik yang mungkin KPDN committed untuk meningkatkan tata kelola terbaik untuk ketangkasan perkhidmatan bagi menggerakkan tiga kefungsian utama KPDN iaitu yang pertama adalah untuk mewujudkan perdagangan dalam negeri yang sehat, mampan dan progresif. Yang kedua adalah untuk mendaya upayakan pengguna. Dan yang ketiga pastinya untuk menangani isu kos sara hidup. Tuan yang dipertua dalam Belanjawan 2024, KPDN telah menerima peruntukan sejumlah RM1.88 bilion, satu peningkatan yang agak ketara berbanding peruntukan KPDN pada tahun 2023 iaitu ringgit Malaysia 1.25 bilion. Antara komponen utama dalam peruntukan ini meliputi pertama menjamin rakyat mendapat pembelaan akibat himpitan kos sara hidup. Inisiatif payung rahma diperuntukkan sejumlah ringgit Malaysia 200 juta. Kebajikan penduduk luar bandar diteruskan terpelihara melalui program pengedaran barang perlu LPG dan community drumming dengan peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 225 juta program skim penstabilan harga minyak masak dengan jumlah peruntukan ringgit Malaysia 845 juta berbanding bajet awal pada tahun lepas eh, tahun ini sebanyak 500 juta dan juga meneruskan program penyeragaman harga harga bagi Sabah Sarawak dan Labuan pot to pot dengan peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 40 juta. Tuan Yang Dipertua izinkan saya uh, menjawab isu-isu spesifik yang terkait secara langsung dengan tanggungjawab KPDN yang telah dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat sepanjang perbahasan ini. YB Julau ada membangkitkan isu status pembinaan stesen minyak di kawasan Julau. Untuk makluman ahli yang berhormat setakat ini KPDN telah menerima enam permohonan kebenaran tapak stesen minyak baru KTSM untuk membangunkan stesen minyak baru di kawasan Julau. Semua permohonan tersebut telah pun diluluskan. Dijangkakan dua stesen minyak akan mula beroperasi di Jurau dalam masa terdekat iaitu di Jalan Entabai pada bulan Disember 2023 dan Pekan Bazar pada suku pertama 2024 lebihnya empat kelulusan yang lain difahamkan masih dalam proses mendapatkan kelulusan State Planning Authority SPA di bawah kerajaan Sarawak. Tuan Yang Dipertua Terima kasih, Menteri. Tuan Yang Dipertua YB Titi Wangsa dan Stampin ada membangkitkan isu berkenaan subsidi minyak masak berhubung dengan saranan YB Titi Wangsa supaya kerajaan melihat semula pengedaran subsidi minyak masak bagi mengelakkan ketirisan. KPDN menghargai akan kegusaran akibat ketirisan yang berlaku dan menyambut baik saranan yang dibangkitkan oleh Titiwangsa. Saya percaya apa yang disarankan oleh Titiwangsa tersebut adalah sejajar dengan langkah penyasaran semula subsidi yang sedang dirintis oleh pihak kerajaan. Pada masa yang sama, buat masa ini KPDN sedang melaksanakan langkah penguatkuasaan dalam perkara ini. Antaranya pertama mewajibkan penggunaan sistem e-kos kepada seluruh rantaian bekalan minyak masak paket bersubsidi daripada pengilang kepada pemborong dan juga kepada peruncit dan kita tengah berusaha untuk memastikan bagaimana kita dapat terus hingga ke peringkat pengguna. Yang kedua menghadkan kebanyakan uh, menghadkan pembelian sebanyak 3 unit per transaksi sehari. Ketiga menguatkuasakan larangan eksport minyak masak tulen polybag bagi mengekang keterisan minyak masak bersubsidi di sepadan negara. Dan uh, untuk makluman berhubung isu pembayaran tertunggak yang dibangkitkan oleh YB Stamping seperti mana yang sedia maklum jumlah peruntukan yang diterima oleh KPDN adalah sebanyak ringgit Malaysia 500 juta bagi tahun 2023. Berdasarkan kepada kenaikan harga minyak sawit mentah CPO semasa, jumlah peruntukan ini pada tahun 2023 500 juta tersebut hanya dapat menampung bayaran subsidi sehingga bulan Februari 2023 sahaja bagi kilang penapis dan syarikat pembungkusan kita telah menerima peruntukan tambahan sebanyak 400 juta tahun ini susulan itu KPDN telah mengemukakan permohonan tambahan another application setelah 400 juta yang pertama 500 juta telah selesai dibelanja dalam tempoh 2 bulan tambahan 400 juta Uh, sedang eh, dalam proses uh, pembayaran dan kita telah mohon uh, 1 bilion lagi dan kita telah menerima sebanyak 350 bilion. Anggaran kita untuk tahun ini uh, sebenarnya kita memerlukan sejumlah ringgit Malaysia 1.9 bilion uh, dalam melaksanakan program COSS ini dan uh, insyaAllah uh, sekejap saya beri Tuan yang Pertua, insya Allah kita mengakui akan kerisauan para pengusaha yang terlibat dan kita akan bekerjasama rapat dengan Kementerian Kewangan dan insya Allah dengan ruang fiskal yang mengizinkan kita akan menyelesaikan tuntutan ini pada kadar segera. Persilah yang berhormat. Terima kasih, Tuan. Terima kasih, Pemangku Menteri KPDN. Isu kekurangan berkala minyak masak di pasaran berterusan sehingga sekarang. Mereka nak beli, ada yang terpaksa beli barang lain syaratnya untuk beli minyak masak. Dan dinyatakan oleh Menteri tadi bahawa ini salah satunya disebabkan oleh penghidupan, ketisan dan sebagainya. Bersudah juga Menteri bahawa kekurangan ini adalah disebabkan juga kelambatan pihak MOF untuk membayar membayar subsidi kepada pengguna-pengguna ataupun kepada pembekal-pembekal minyak ini menyebabkan kilang-kilang petri -kilang ini tak mampu untuk mengeluarkan minyak kerana mereka dah kehabisan modal kerana modal ataupun apa kapital yang digunakan terlalu besar kerana mereka ni cash semua cash yang kedua apa kak apakah ada perancangan atau cadangan atau tindakan yang dilakukan oleh Kementerian KPDN dengan Kementerian Komoditi untuk mengadakan dua tier harga harga dalam domestik dengan harga luar untuk meringankan beban Kementerian atau Kementerian Kerajaan menangani masalah kekurangan minyak ini. Terima kasih, Tuan. Soalan tambahan juga berkenaan keadaan kewangan. Terima kasih yang saya bangkit tadi. yang berhormat, terima kasih yang berhormat Menteri. bolehkah yang berhormat Menteri memberikan satu jangkaan bahawa bila ke itu tunggakan dan Uh, additional supply yang akan disalurkan oleh uh, Kementerian Kewangan kepada uh, KPDN uh, Kementerian KPDN kerana apa yang sekarang kita bahas adalah untuk uh, budget tahun depan tetapi pada masa kita bahas tentang budget tahun depan uh, kewangan uh, budget tahun ini pun uh, masalah tak selesai oleh itu ia tak, uh, berapa munasab tak, tak boleh diterima kan uh, apatah lagi kalau kerajaan pun ada kesusahan untuk menampung um, uh, itu wang yang begitu besar 1.9 bilion maka pengusaha-pengusaha uh, minyak itu kilang minyak masak dan juga itu repacker mereka terpaksa untuk menampung itu uh, uh, beban untuk teruskan meneruskan bekalan minyak masa itu. Itu saya rasa pun tidak munasabah supaya uh, bahawa kita memaksa mereka uh, teruskan bekalan itu untuk rakyat, tetapi kerajaan hutang mereka tunggakan yang tidak kan. So. Soalan saya, apakah uh, jangkaan yang ke kerajaan akan bayar kepada uh, atas tunggakan itu dan juga akan teruskan prom payment uh, sehingga tahun uh, hujung tahun ini? Terima kasih. Bola Menteri daripada Menteri Pulai. Menteri nak pulai. ambil semua dulu kan nak jawab ni dulu kan? Tak, sambung je sikit dulu. daripada minyak tadi tu. Minyak? Minyak tadi. Okay. Jadi salah satu masalah besar dari segi uh, minyak masak ni adalah penyelurupan yang uh, pergi ke luar negara dan sebagainya uh, dan itulah menyebabkan stok kita berkurangan dan kita subsidi itu keluar ke luar negara so pertanyaan saya adakah ada sudah dirangka sekali bagaimana ingin uh, mengelakkan uh, ketirisan ini ataupun uh, uh, minyak paket ini mungkin ada mekanisme tertentu untuk mengelakkan penyeludupan itu negara. Silam negara Terima kasih uh... Ahli Ahli Yang Berhormat, Tan Sri Yang Dipertua, ada empat perkara dibangkitkan. Yang pertama, Hulu Terengganu dan juga soalan daripada Stampin, saya fikir berkaitan dengan pembayaran. Asasnya adalah kenaikan CPO yang di luar jangka. Kita tahu, kita akui ada kelewatan dalam pembayaran, tapi sebenarnya kenaikan CPO yang keterlaluan itu telah menjadi punca utama. Kalau kita lihat Tan Yang Dipertua daripada lima tahun lah, kalau boleh saya kongsikan peruntukan yang dibelanjakan peningkatannya cukup drastik disebabkan oleh CPO itu. Yang pertama kalau kita lihat pada tahun 2019 yang dibelanja hanya 269 juta meningkat kepada 528.2 juta pada tahun 2020. 2021 2.19 bilion. 2022 2.41 bilion dan 2023 ini diunjurkan kepada 1.9 bilion. Namun insya-Allah uh, Hulu Terengganu dan Stampin kita telah mendapat komitmen uh, daripada kerajaan, ini tanggungjawab kerajaan dan keperluan rakyat. 500 peruntukan asal telah dibelanjakan, tambahan yang kedua sebanyak 400 juta pun telah dibelanjakan. Dan baru pada Kamis minggu lalu kita menerima tambahan sebanyak 350 juta, Insya Allah kita akan selesaikan segera dan Kementerian Kewangan telah memberi komitmen sebaik selesai uh, dibelanjakan 350 juta itu, penyaluran berikut akan uh, dibuat untuk memastikan kita dapat uh, menyelesaikan tanggungjawab kita untuk uh, membayar uh, keperluan bagi tahun ini yang dianggarkan sekali lagi saya sebut dianggarkan sebanyak 1.9 bilion. Yang kedua yang disebut oleh Hulu Terengganu, saya yakin Hulu Terengganu pun terlibat daripada awal perancangan ini. Alhamdulillah secara prinsipnya jemaah menteri telah pun bersetuju dengan mekanisme two tier pricing yang disebutkan itu. Namun arahan keputusan kabinet adalah supaya kementerian yang terlibat melakukan engagement uh, libat urus langsung uh, dengan industri yang terlibat dan insyaAllah saya yakin uh, Kementerian Perladangan dan Community akan membuat uh, pengumuman salah uh, satu pendekatan baru yang uh, perlu terganggu arif tentang perkara itu uh, bagi kita memperkenalkan uh, kaedah uh, two-tier pricing uh, dalam CPO uh, perbezaan harga untuk edaran dalaman dan juga untuk ekspor keluar dan apa yang disebutkan oleh yang berhormat Pulai berkenaan dengan Pak Penguasa untuk makluman Pulai ya sebenarnya berkaitan dengan COSS ini antara pendekatan yang kita lakukan kita melaksanakan tansri auditan pengauditan sama ada pada luar kita telah bekerjasama dengan audit negara telah pun masuk pada bulan lepas ke KPDN. Begitu juga kita melaksanakan auditan dalaman. Sekarang telah pun bermula di beberapa negeri Sabah, Sarawak, Negeri Sembilan dalam usaha kita mencari kaedah bagaimana kita dapat memastikan pelaksanaan program ini yang perlu untuk kepentingan rakyat namun dapat dipastikan berlaku isu keterisan itu dapat kita kurangkan. Dan pada masa yang sama antara SURE yang juga dipertimbangkan dan tengah kita teliti supaya dari segi pengagihan kita buat zoning. Sekarang contohnya isunya kotanya by negeri tetapi pengedarannya merentasi negeri. Jadi kita fikirkan cadangan tersebut supaya dibuat by zoning utara, tengah, selatan, Sabah dan Sarawak untuk kita dapat melihat pemantauan itu dengan lebih mudah. Insya-Allah dengan adanya auditan daripada audit negara audit dalaman dan laporan-laporan ini yang audit dalaman itu kita sasarkan laporan akhirnya dapat kita terima suku pertama pada tahun 2024 insyaallah kita dapat merangka mekanisme yang lebih baik. Tuan Sri yang dipertua Yang Berhormat Menteri Tuan Sri yang dipertua saya habiskan tulis sekejap eh Uh, Tanseri Pertua YB Pulai uh, bangkit berbahas menyentuh isu peranan KPDN saya ambil kesempatan tahniah uh, kepada Pulai atas uh, kemenangan meneruskan legasi uh, arwah uh, Datuk Sri Saludin yang um, juga uh, Pulai juga sebahagian daripada warga KPDN. Pulai mencadangkan agar KPDN dijadikan sebagai Kementerian Peneraju Pengurusan Subsidi uh, kita sedia maklum bahawa kerajaan telah memperuntukkan subsidi secara langsung atau tidak langsung merentasi pelbagai barangan dan pelbagai sektor seperti pertanian, pendidikan, kesihatan, tenaga, utiliti dan lain-lain. Di peringkat KPDN, pelaksanaan kawal selia subsidi hanya ke atas barangan tertentu sahaja seperti minyak masak, RON95, diesel dan LPG. Dan untuk maklumat tambahan Berbeza dengan minyak masak, bagi petrol dan diesel, KPDN hanya menguruskan kota pembekalan petrol RON95 dan diesel bersubsidi di stesen-stesen minyak serta kota sistem kawalan diesel bersubsidi bagi sektor pengangkutan terpilih. Manakala penetapan kadar subsidi dan peruntukan bagi membayar tuntutan subsidi tersebut adalah di bawah pihak Kementerian Kewangan. Bagi LPG pula KPDN tidak YB menetapkan sebarang kota dan penetapan kadar subsidi sekejap Yang Berhormat dan peruntukan subsidi LPG adalah di bawah pihak MOF. KPDN mengalu-alukan pandangan Pulai dan akan melaksanakan tanggungjawab berdasarkan dasar yang ditetapkan oleh agensi pusat. Persilakan Yang Berhormat. kasih, Yang di Yang Berhormat Menteri. Kelihatan kerajaan sangat serius untuk menganangani kos sara hidup sehingga sebuah kementerian dinamakan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup. Tetapi ternyata kos sara hidup makin tinggi walaupun kerajaan telah membelanjakan berbilion secara subsidi Kerajaan-kerajaan sebelum ini juga telah membuat pendekatan subsidi sehingga kerajaan sekarang tidak dapat menyelesaikan isu ketidakcukupan barangan di dalam pasaran. Semua barang yang disubsidi ada isu ketirisan. Dan bila bagi subsidi, setelah diberikan subsidi ada berlaku ketirisan dan juga terpaksa berlaku, terpaksa juga dikawal penguat kuasa. Maka itu juga kos Apakah tidak ada satu cara lain sebagai menggantikan pendekatan subsidi ini secara total. Yang lebih penting ialah beri kepada output dan kepada sasaran yang sepatutnya. Setelah setahun kerajaan berusaha tetapi nampaknya tidak ada apa-apa perubahan. Walaupun skim rahmah yang dibuat tetapi skim rahmah nampaknya tak boleh sustain minta penjelasan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih uh, yang berhormat uh, saya fikir kalau uh, yang berhormat ada cadangan bernas boleh menyelesaikan masalah ini dalam tempoh setahun kita amat alu-alukan. Namun apa pun yang berhormat Menteri, uh, dalam perbahasan yang lepas saya dah nyatakan modul Bukit Gantang boleh hantar pegawai daripada kementerian untuk mengikuti apa yang saya buat di Bukit Gantang. Terima kasih. Uh, saya mengikuti perbahasan yang berhormat tersebut. Uh, saya fikir, kalaulah semua ahli parlimen mempunyai kudrat macam yang berhormat untuk melaksanakan program di kawasan itu, insyaAllah masalah kita selesai. Uh, tetapi pastinya ia melibatkan uh, kos yang uh, tinggi juga dan penyerasan daripada semua agensi. Saya ingin respon dengan apa yang disebutkan oleh yang berhormat. Atas sebab itulah yang berhormat. Uh, kerajaan pada hari ini dalam usaha kita menangani kos sara hidup ini kita tidak bergantung hanya kepada mekanisme subsidi tersebut itu sebabnya pendekatan yang tidak popular uh, tetapi perlu dilaksanakan iaitu tentang penyasaran semula subsidi yang antara matlamatnya adalah untuk kita dapat mengurangkan kebergantungan kepada subsidi bil yang terlalu tinggi sekarang mencecah ringgit Malaysia 80.9 bilion dianggarkan bagi tahun ini dan penyasaran subsidi ini juga untuk memastikan apa yang disebut oleh yang berhormat tadi memberi subsidi pada output itulah idea dan gagasan untuk kita melaksanakan penyasaran subsidi ini yang saya harap yang berhormat dapat sokong sepenuhnya dan kita mengalu-alukan cadangan dan pada masa yang sama apa yang saya sebut dan apa yang telah dinyatakan oleh yang Berhormat Pandan berkali-kali termasuk dalam penggulungan yang lepas. Subsidi kita teruskan. Perlu bersasar dan pada masa yang sama KPDN memberikan penegasan kepada kerajaan dalam diskusi-diskusi yang kita laksanakan bahawa kita menyokong penyasaran semula subsidi namun penyasaran subsidi itu wajib hadir bersama jaminan perlindungan sosial yang lebih komprehensif termasuklah dalam social assistance. Dan begitu juga apa yang disebutkan oleh uh, yang berhormat Pandan, uh, kita amat mengalu-alukan dan kita bekerjasama untuk memastikan dapat diselesaikan bagaimana kita dapat meningkatkan pendapatan rakyat itu. Bagaimana kita dapat uh, meningkatkan disposable income rakyat, pendapatan boleh guna rakyat. Uh, jadi apabila dilaksanakan bersubsidi, rakyat didapat uh, dalam pelbagai peringkat dan mempunyai pendapatan yang berwajaran untuk membeli barang-barangan dalam mungkin barang yang tidak disubsidikan. Jadi insya-Allah pendekatan ini akan dilaksanakan melalui pelbagai strategi dan pendekatan. Silakan berhormat. Sempurna. Terima kasih Tuan Sri Speaker ruang yang diberikan dan saya mendengar dengan secara teliti jawapan-jawapan yang telah dilontarkan oleh Yang Berhormat Menteri. Cuma saya bimbang yang amat berhormat Uh, yang uh, yang berhormat Tan Sri tentang langkah-langkah. We must go deeper. Kena kita sedar dan tahu kelapa sawit negara Malaysia adalah pengeluar yang terbesar di dunia. Satu bab ayam kita ada excess supply. Tapi kalau kita melihat dari segi perkara ini, kita tidak dapat menanganinya dengan secara baik bukan hanya dari segi mungkin dasar dilihat. Kena kalau kita lihat why should we reach to level ayam contohnya berapa bilion subsidi minta maaf semasa saya menteri perdagangan tak sampai pun macam ni tak ada kita tak bagi subsidi pun cuma kita kawal musim perayaan-perayaan contohnya kalau ada subsidi diberikan tentang ayam is the wheat pasal wheat itu pembekal makanan we go deeper go to the nubs dengan izin contohnya kalau pasal wheat kita pengeluar bukan setakat ada syarikat-syarikat swasta yang disebut yang berhormat tadi CPO is a problem. Ada two tier dari segi penghargaan dia. Sebenarnya kalau kita lihat, kerajaan juga mempunyai syarikat-syarikat yang dimiliki oleh kerajaan. Bukan setakat JLC seperti Felda. Masa saya yang baru, uh, Tan Sri, Ketua Menteri. Saya sediakan dua kilang, tiga kilang. Satu di Tawau, satu di Keningau, satu di Sendakan. Cuma satu yang menjadi. Pasal masa, masa singkat. Dan kita dapati bahawa di pasaran, minyak, kelapa, minyak masak cukup murah. And there's no complaint. Tapi di samping itu, bukan hanya murah itu menjadi masalah, tapi penyeludupan juga harus ditangani. Enforcement ya, yang perlu ditangani di border. Ya. Itu yang saya mengambil beberapa langkah. Contohnya macam kayu balak pun saya ekspor. Haramkan. Kena it is easier for us to export. Macam mana easier for us to menangani penyeludupan? But the trade. Legalize trading antara negara Filipina antara negara Indonesia untuk membelikan supaya ada ruang. Kalau orang dari Filipina, dari Indonesia nak beli minyak, contohnya gas dari Jakarta jauh, nak beli minyak masak daripada Manila, 20 jam naik kapal. So bayangkan kalau legalize it, butter trading yang ada, langkah-langkah yang perlu diambil oleh pihak kerajaan, go deeper. Saya berpandangan untuk untuk memastikan supaya yang berhormat dapat mengatasi masalah ini dalam masa saya bimbang tahun depan kena keadaan kos seakan meningkat ringgit yang begitu lemah import wheat is going to be higher terima kasih banyak menteri nak bagi kat Sri Gading sekali jawab ah, boleh silakan, silakan. Okay. terima kasih eh uh, uh speaker dan menteri berdasarkan kepada jualan yang kita dapat lihat ya eh, bila disebut tentang rahmah tu kata tak berjaya. Uh, jadi saya nak bertanya jugalah. Jualan rahmah yang di, Kendalikan oleh bahagian KPDN ini berapa dalam tempoh sebulan berapa kali berapa tempat dan jumlah pembeli-pembeli ataupun jualan jualan dan juga rakyat yang datang sebab berdasarkan kepada pengalaman saya di kawasan Parlimen Sri Gading setiap minggu yang ada tu memang ramai rakyat yang B40 lah yang ramai beli. Sebab bila saya meninjau, saya hadir bersama, saya dapat melihat bahawa mereka yang berpendapatan sederhana ke atas tu dia takkan datang. Sebab dia rasa malu nak nak datang sebab itu memang hak yang dianggap sebagai B40. Jadi cuma apa yang saya nak dapatkan maklumat berapa kali yang telah dilaksanakan sejak program Jual Ramah ini dilaksanakan dan berapa banyak uh, apa kos yang telah diambil digunakan dan berapa ramai dijangkakan dalam tempoh berkenaan menfaat kepada rakyat B40 terima kasih Terima kasih yang berhormat sempurna dan Sri Kading berkaitan perkara yang dibangkitkan oleh yang berhormat sempurna saya amat bersetuju bahawa usaha untuk kita menangani isu kos tara hidup terkait dengan ketajaminan sumber makanan ini memerlukan pendekatan dan strategi yang pelbagai. Kita ambil contoh kita tidak boleh hanya bergantung kepada subsidi. Bukan hanya kerana subsidi bil yang begitu tinggi, namun juga kita perlu melihat kepada keterjaminan makanan di peringkat dalaman. Disebutkan Tutia, ya kita negara pengeluar namun akhirnya minyak masak itu mahal. Itu sebab diperkenalkan yang disebut juga disentuh oleh Hulu Terengganu, two tier pricing tersebut. Saya ambil contoh satu yang juga dibangkitkan oleh Wabi Pulai sebenarnya dalam soalan berkenaan dengan gula kerana struktur ekonomi yang kita warisi ada kalanya melihat perlu lebih baik import kerana kosnya akan lebih murah berbanding kita tanam, kita produce locally, domestically. Maka terjadilah contohnya gula bahawa 100% kita bergantung kepada raw sugar daripada luar dan apabila berlakunya geopolitik senario dan kenaikan harga yang meningkat kita berhadapan dengan masalah untuk mendapat bekalan gula yang juga sedikit sebanyak memberi gangguan kita buka eh, yang dipertua contohnya ada yang menyebut itu sebab kita hanya membenarkan dua iaitu dulu Sebenarnya bermula tahun ini kita sudah buka AP uh, import sebenarnya. Lebih 500 ribu uh, AP import telah diberikan. Namun setakat hingga today hanya 3% yang berjaya membawa masuk dan 3% itu menggunakan membawa masuk hanya untuk their own usage. Bukan untuk dijual runcit pada harga yang murah tersebut. Jadi saya setuju uh, pandangan uh, YB sempurna yang berpengalaman di KPDN uh, dan uh, saya mengharapkan uh, pandangan syur daripada ahli-ahli uh, ahli yang berhormat dalam membangun dan melaksanakan jawapan. Sekejap yang berhormat, speaker, yang berhormat saya belum okay. jawab uh, beberapa soalan. Disebut oleh sempurna juga berkaitan penguatkuasaan. Saya juga amat bersetuju uh, bagaimana kita dapat meningkatkan penguatkuasaan ini. Akta-akta sedia ada uh, bukan hanya penguatkuasaan AKHAB, uh, kawalan harga, pencatutan, perihal dagangan, kawalan bekalan. Tetapi satu yang perlu kita lihat juga sebenarnya bagaimana kita memperkasakan akta persaingan. Akta persaingan Malaysia itu. Sebab kalau disebut katel, sebenarnya katel ini menyentuh kepada akta 712 ini. Akta persaingan ini. Kerana di sinilah kerangka perundangan yang sepatutnya mengawal selia katel. Sama ada katel dalam bentuk penetapan harga. Kartel dalam bentuk pakatan menetapkan pengeluaran, kartel dalam bentuk menetapkan kawasan pasaran. Begitu juga kartel dalam tipuan bida perolehan. Jadi kita akan perkasakan yang berhormat sempurna. Saya harap al yang berhormat menyokong. Kita memerlukan tambahan peruntukan. Alhamdulillah, ringgit Malaysia 10 juta diperuntukkan kepada MICC selanjutnya persaingan tahun ini kerana untuk pengetahuan semua isu kartel ini setakat ini kita hanya mempunyai seramai 17 orang pegawai penyiasat untuk menguatkuasakan Ak -akta, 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 Ak akta 712 tersebut dan alhamdulillah dalam kekangan limitation tersebut pegawai-pegawai kita setakat ini sebanyak sejak ditubuhkan pada tahun 2011 uh, sebanyak 275 syarikat telah pun diberikan penalti kewangan termasuk 430 yang sedang dalam siasatan. Jadi insya-Allah saya setuju sangat dengan apa yang disyorkan oleh YB Seporna. Sedikit berkaitan dengan PJR Menteri kalau diizinkan PJR yang disebut oleh Sri Gading setakat 25 Oktober 2023 2905 siri PGR telah dilaksanakan di seluruh negara yang melibatkan pengunjung sebanyak 4.3 juta yang melibatkan 33 rakan strategik pasaraya dan juga kedai-kedai runcit dalam kita melaksanakan PGR dan kita bersyukur Alhamdulillah legasi arwah Datuk Seri Salahuddin tahun hadapan kerajaan yang amat berhormat Perdana Menteri telah bersetuju meneruskan program ini dengan peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 200 juta. Si itu silakan. Kalau boleh. Uh, terima kasih uh, Tuan Syed Dipertua, terima kasih Menteri yang sangat uh, mendalam dan panjang lebar. Huraian uh, ya. dan pencerahan yang dibuat terutama tentang rahmah uh, peninggalan almarhum ya, mantan Menteri KPDN uh, Dato' Sri Salahuddin Ayub. Cuma saya kalau boleh uh, sikit kalau boleh saya terpaksa sekali lagi bangkit. Bukan kali ini, tetapi yang lalu kami telah menyebutkan apakah sudah sampai waktunya kalau KPDN bersedia menerima hakikat bahawa mengekalkan kadar inflasi kepada tahap yang uh, 1 hingga 2% itu pada jangka panjang adalah tidak sustainable. Sehinggakan kita telah banyak sangat ya uh, berkorban dengan uh, subsidi yang khususnya ketika dulu pukal blanket maka ia telah mengorbankan keuangan ataupun government finances dengan izinnya ni keuangan persekutuan yang terpaksa menanggung bebanan ini. Apakah setelah kita mendengar perbahasan yang panjang lebar oleh bagi besar MPMP kita bahawa cara kita um, mahu menurunkan inflasi ataupun mengekang inflasi ini uh, dengan cara subsidi yang yang begini telah mengorbankan keupayaan kita Menetakkan atau memperuntukkan uh, expenditure tentang pembangunan, lalu uh, kita dengar sebentar tadi uh, mengekalkan ceiling price, mengadakan control item ini mesti punya punya apa yang dikatakan sebagai must be very uh, prudent. Yeah. Jadi pokoknya kalau saya ingin tanya mengekalkan inflasi kepada satu dua peratus ini memanglah baik tetapi ia telah menjejaskan government financing dari sudut cost of subsidi kita yang tidak dapat kita gunakan untuk pembangunan. Jadi contohnya item seperti yang kita sebutkan tadi minyak masak contohnya, beras, telur dan sebagainya. Di satu hal lain minyak pun begitu tetapi kalau begini terus-terusan kita lakukan kita akan mengekang pembangunan negara kerana kos subsidi itu terlalu tinggi dan saya yakin perkara ini perkara ini di, di uh, boleh dipertimbangkan oleh KPDN supaya kalau tidak pun kita apung dan kita tidak kenakan kontrol IT yang keterlaluan itu sehingga pengeluar kadang-kadang mengadakan kartel ataupun sorok dan sebagainya apakah boleh kiranya okay. KPDN akhirnya tidaklah uh, mau mengekalkan inflasi kepada paras yang tidak sustainable dan kembali untuk mengizinkan peruntukan ini diberikan kepada pembangunan sekaligus uh, disposable income ataupun uh, kadar uh, uh, pendapatan boleh berbelanja rakyat dipertingkatkan dan juga pendapatan rakyat dipertingkatkan okay. dengan kita membangunkan ekonomi kita dan industri kita. Terima kasih. Panjang sedikit Sangat... tapi inilah poin <laughs> menteri kalau boleh diper Hulu Terengganu betul. Yang Berhormat. Terima kasih saya. Uh... Hulu Terengganu. Tampin. Kubang Pasu boleh. Jawab dulu kan nak ambil dulu? Saya bagi. Sekaligulah, seligusan. Hulu Terengganu ha, dah saya bagi dah Kubang ada. Pasu Okey. Ha. Okey, terima kasih menteri. Saya so, saya terima kasih kepada dengan jawapan yang diberi, saya rasa wajarlah pemaku ni dilantik menteri. Ya betul, betul. Kerana kita dah nak menunjukkan betapa seriusnya masalah ke hari hidup ini. Jadi kalau Timbal Menteri ada, Timbal Menteri tak boleh masuk dalam masyarakat kabinet. Jadi apa yang dibincangkan dalam kabinet tak dapat diketahui oleh uh, kementerian. Itu cadangan saya. Cuma yang betul, uh, beberapa kali tadi menteri apa uh, pemangku menteri ada mengatakan formula-formula ataupun apa yang dikatakan oleh pandan. Pandangan apa pandangan menteri bahawa formula pandan sebut dah obsolete, dah tak boleh pakai. Sebab dari dulu lagi sebut persetujuan ekonomi dan juga uh, apa subsidi bersasa. Yang kedua yang betul, hari ini bermulanya harga ayam diapungkan. Dulu ayam dan telur nak diapungkan tapi kacang buat u-turn separuh telur tak ada telur masih subsidi ayam diapungkan bermula hari ini dan uh, apa yang saya ramalkan bahawa mungkin seminggu ini harga ayam mungkin akan diturunkan. tapi apakah jaminan kerajaan bahawa pengapungan ini tidak menaikkan harga ayam yang berlaku dalam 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 pasaran kita untuk masa-masa hadapan yang membebankan rakyat uh, saya rasa itu saja betul, betul terima kasih terima kasih kau masuk Menteri nak sambung semua sekali. Terima kasih, Tuan Si Speaker. Uh, ini juga bersangkut dengan kos sara hidup. Uh, salah satu sebab kenapa daging-daging, uh, lembu, kerbau, kambing, ayam naik kerana kita kebanyakan makanan diimport dari pelawaan-lawaan negara. Jadi uh, kos dia meningkat sepanjang masa. Jadi apa rancangan langkah tindakan kerajaan untuk memastikan kita kurangkan import makanan binatang-binatang ruminan dan sebagainya. Saya masih ingat dulu masa Tun Abdul Rahman Bedawi masa tu Datuk Seri menjadi menteri, Perdana Menteri. Dia galakkan uh, supaya kita bukan bagi ikan tapi kita ajar dia mengelikan. Umpamanya pembelaan ikan keli. Tempat saya pun penuh dengan orang bela ikan keli. Tapi akhirnya dia tak viable uh, kubang dan tak, pasu, sustainable. tak sustainable. Dia, dia kena sustainable. tanya soalan ya. kepada Menteri. Ya. Tak sustainable kerana bila harga makanan ikan dan sebagainya naik, dia harga dia akan menjadi tinggi dan competition begitu uh, sengit akhirnya banyakkan yang bela ikan kelini tutup uh, apakah langkah kerajaan untuk menentukan uh, strategi untuk uh, mengurangkan import makanan Rominan dan lain-lain seperti ikan dan sebagainya sekian Tuan Sri saya akan yang berhormat uh, pertama Kuala Sangor uh, saya melihat uh, kepada pengalaman kita uh, sejak sekian lama saya fikir saya bersetuju dengan pandangan yang dikemukakan oleh Kuala Selangor dan sebenarnya itulah juga pendekatan yang cuba dilaksanakan oleh kerajaan dalam penyasaran semula subsidi ini. Dan sebagaimana saya sebut tadi, di peringkat KPDN kita memperakui keperluan tersebut namun kita inginkan supaya wujudnya kerangka jaminan perlindungan sosial yang lebih komprehensif dan antara apa dia jaminan perlindungan sosial itu adalah inisiatif untuk meningkatkan pendapatan rakyat. Atas sebab itu, walaupun ada yang cynical, kita amat bersetuju. Kita bagi ruang polisi-polisi baru yang bukan mudah tetapi perlu yang dikemukakan oleh Bidang Pandan, dasar gaji progresif, begitu juga IPR dan sebagainya dan kita sama-sama rintis perubahan ini untuk kepentingan Uh, jangka panjang sebab subsidi bil kita kena akui cukup tinggi. Uh, saya sebutkan tadi telah mencecah ringgit Malaysia 8.9 bilion. Uh, 8900 juta. Kalau boleh saya uh, saya sering kongsi uh, tangsi pengetua. Saya pernah berkhidmat uh, dengan sembrong uh, di Kementerian Pelajaran. Pada masa itu kos untuk mendirikan sekolah satu sekolah satu bilik darjah adalah satu juta yang saya fikir sekarang sudah lebih tinggi. Jadi empat puluh bilik darjah maksudnya empat puluh juta satu sekolah. Kalau dengan kos lapan puluh bilion tersebut sebenarnya kita boleh membina dua ribu sekolah untuk kepentingan anak-anak kita. Jadi saya cukup bersetuju dengan cadangan Kuala Serangor Mari kita bergerak bersama-sama untuk memastikan pendekatan dan juga perubahan reform yang cuba dirintis oleh kerajaan ini dapat dilaksanakan dengan sebaiknya yang dibangkitkan oleh Hulu Terengganu berkenaan dengan ayam kita tahu telah diapungkan harga dan pastinya sebelum kita membuat keputusan tersebut engagement telah dilakukan dengan industri dan mereka memberikan jaminan sebab antaranya selain daripada subsidi bil mereka juga yang mengkedaki. Jadi kita minta mereka memberi jaminan bekerjasama untuk memastikan bukan hanya supply tetapi harga itu pada kadar yang munasabah. Dan Alhamdulillah kita pun tahu beberapa pasaraya telah mengumumkan sebelum pun bermula 1 November apa nama harga harga mereka yang jauh rendah daripada harga RM9.40 tersebut. Dan hari ini di peringkat KPDN saya telah mengarahkan seluruh jentera kita, 2,300 anggota penguatkuasa kita, 900 pemantau harga kita untuk membuat pemantauan di seluruh peringkat. Sama ada hypermarket, minimarket, supermarket, pasar basah, kedai runcit dan sebagainya untuk melihat dan memantau implikasi daripada keputusan ini dan saya sendiri akan bersama dengan Datuk Sri Kesiu Timbalan Menteri akan bergerak petang ini untuk membuat pemantauan. Kita tahu antara risikonya yang berhormat Hulu Terengganu yang lebih arif daripada saya berpengalaman di KPDN. Kita tahu antara risiko yang bakal kita hadapi dengan apungan ini adalah risiko katel tersebut. Yang saya sebut empat komponen pakatan tersebut. Harga, pasaran, pengeluaran dan bidaan. Itu sebabnya kita ingin kuat kuasakan akta persaingan ini untuk kita dapat menyelesaikan isu berbangkit berkaitan dengan kartel ini. Yang berhormat Kubang Pasu, saya fikir perkara tersebut, saya bersetuju kita kena memastikan bukan hanya dari aspek ternakan itu tetapi makanannya, tapi saya fikir lebih sesuai untuk Kementerian Pertanian dan juga Kementerian Ekonomi menjawab long term planning kita dalam memastikan kita dapat menyelesaikan isu-isu berbangkit. Tansi Speaker, si satu yang... komen lah. Saya cukup puas hati dengan jawapan Papar. Seorang menteri yang prestasi baik patut dilantik menteri KPDN ya. Selesai banyak masalah kita. Terima kasih nanti. menteri perlukan berapa minit lagi? Uh, saya dah nak gulung. Tak saya apa, saya bagi 5 minit lagi. Okey, carry uh, Tansi yang dipertua, uh, YB Pendang, uh, Pendang tiada dalam Dewan. Uh, saya teruskan, saya jawab secara bertulis kemudian. YB Tumpat, Hulu Selangor, Kubang Pasu, dan juga Kulim Bandar Baru ada membangkitkan isu penguatkuasaan berhubung dengan isu minyak. Saya kongsikan sedikit sebanyak tadi namun kalau boleh saya sebut dari segi statistik julai Januari hingga September 2023 sebanyak 169 tindakan kes berkaitan minyak masak telah diambil dengan nilai rampasan sebanyak 1.855 juta dan KPDN juga telah menerima sebanyak 624 kes serahan dari pelbagai agensi yang melibatkan barang kawalan dengan nilai yang pasan sebanyak ringgit Malaysia 34.4 juta. KPDM selesa bekerjasama dengan beberapa agensi penguatkuasa di sempadan seperti PDRM, ATM, JKDM, Eskom dan lain-lain lagi bagi memastikan operasi di sempadan negara sentiasa berkesan serta berusaha supaya ketirisan barangan yang dikawal di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961 dapat diminimumkan. Tansi yang dipertua Jolan Rahmah telah saya jawab yang juga dibangkitkan selain Sri Gading, Hulu Selangor, Kudat dan Tebrau kita mengalu-alukan apa nama saranan supaya ebahan dibuat bahawa PJR ini melibatkan subsidi kerajaan dan alhamdulillah kadar diskaun 10 hingga 30% tersebut adalah Uh, perkongsian strategik sedikit sebahagian ditanggung oleh kerajaan dan juga ada juga ditanggung eh, oleh industri dan uh, saya ingin maklumkan insyaAllah besok uh, kita akan turun, saya akan turun bersama dengan uh, penama uh, Timbalan Menteri salah satu lagi inisiatif terbaru kita akan menawarkan kad diskaun Rahma kepada pengusaha-pengusaha kafe, -pengusaha, restoran Rahma eh, sebagai insentif kepada mereka yang telah support uh, usaha kerajaan selama ini. Dengan adanya kad diskaun ini, para pengusaha-pengusaha Kafe pengusaha, uh, Rahma, Menor Rahma ini boleh mendapat uh, membeli pada kad diskaun di enam pasar raya yang bekerjasama dengan kita. Insya Allah uh, kita akan perkasakan lagi program PJR ini. Tansi yang dipertua uh, akhir sekali. Yang lain uh, saya mohon untuk menjawab uh, secara bertulis. Saya alu-alukan sebarang syor, pandangan dan juga kritikan terbuka yang membina untuk kita memastikan kita dapat meningkatkan usaha pengakuasaan, kerangka perundangan dan apa juga bentuk program atas kepentingan besar tanah air dan juga kepentingan rakyat secara keseluruhannya. Dan Tansi yang dipertua, saya tengok ramai ahli-ahli yang berhormat, berminat mengetahui tentang apa nama penguatkuasaan walaupun ramai yang mungkin mempertikaikan kecekapan penguatkuasaan kita namun sebenarnya dalam limitation penguat kita mereka telah melakukan tanggungjawab sehabis baik suka saya mencadangkan sekiranya ada ahli-ahli yang berhormat yang berminat mungkin saya boleh aturkan satu perjumpaan briefing dan engagement bersama dengan penguasa kita MyCC dan juga bagian penguasa KPDN bersama ahli-ahli yang berhormat uh, untuk kita berdiskusi melihat apa bentuk penguasaan dilaksanakan dan sekaligus mendengar sure uh, daripada ahli-ahli yang berhormat bagaimana kita dapat uh, meningkatkan penguasaan kerana bagi saya KPDN ini selain nilai rahmah yang kita uh, semarakkan tersebut teras kepada KPDN sebenarnya adalah Penguatkuasaan tersebut Dengan akta-akta pelbagai eh, Di bawah tanggungjawab kita uh, Tansi yang dipertua Sekali lagi saya ingin uh, menegaskan uh, Kepada uh, semua pihak uh, Bagaimana perjuangan kita di KPDN uh, Kepada Kementerian Ekonomi Kementerian Kewangan bahawa Kita menyokong dan saya fikir Semua pihak patut menyokong Usaha rintis kita mensasarkan Semula subsidi namun KPDN membuat penegasan bahawa biarlah pendekatan itu, biarlah reform itu bersekali dengan usaha untuk kita memastikan wujudnya jaminan perlindungan sosial. Tuan Sen. Pertua, saya mohon untuk menjawab perkara-perkara lain secara bertulis. Terima kasih. Baik, terima kasih Menteri. Sebelum saya menjemput Kementerian Sumber Asli Alam Sekitar,